Saudara Indonesia kini baru beberapa hari di bawah pemerintahan Presiden Prabowo Subianto yang baru mengangkat sumpah jawatan Ahad lalu. Bagaimanakah nantinya wajah dasar luar Indonesia di bawah kepimpinan beliau? Adakah Presiden Prabowo akan membawa dasar luar yang jauh lebih aktif daripada sekarang bagi rantau ini dan dalam hubungannya dengan rantau luar? Analisis berita mengupas persoalan ini kita tidak mau ikut fakta-fakta militer manapun kita memilih jalan bersahabat dengan semua negara sudah berkali-kali saya cadangkan Indonesia akan menjalankan politik luar negeri sebagai negara yang ingin menjadi tetangga yang baik we want to be the good neighbor kita ingin menganut Filosofi kuno Seribu kawan terlalu sedikit Satu lawan terlalu banyak Demikian antara keutamaan yang digariskan ketua negara Indonesia ini semasa mengangkat sumpah jawatan presiden ahad lalu. Dalam soal dasar luar negara-negara dunia termasuk negara serantau khususnya, tertanya-tanya adakah era baru pemerintahan Indonesia ini akan menyaksikan Indonesia yang sama seperti di bawah Jokowi, iaitu lebih fokus kepada isu domestik atau sebuah Indonesia yang lebih lantang bersuara dan aktif di pentas dunia. Yang pasti pelantikan seorang menteri luar baharu iaitu Sugiono mencerminkan fokus baharu dan keinginan Presiden Prabowo untuk mengambil pendekatan yang agak berbeza perhubung dasar asing. Sebelum ini, Indonesia sama ada di bawah kepimpinan Jokowi atau Presiden-Presiden sebelumnya sering dilihat sebagai satu negara berpengaruh dan kuat di lantau ini tetapi kurang memainkan peranan uh, dalam dasar-dasar uh, luar atau kurang uh, aktif uh, dalam membentuk dasar-dasar uh, luar dan Prabowo dilihat sebagai uh, presiden pertama yang akan menjadi presiden yang lebih aktif uh, dalam mencurahkan dasar luar uh, Indonesia dan kita dapat lihat uh, semenjak uh, dipilih pada bulan uh, Februari lalu Presiden Prabowo telah melakukan dalam mungkin 20 lawatan keluar negara untuk mengukuhkan pengaruh Indonesia dan juga hubungan persahabatan Indonesia dengan negara-negara luar. Jadi sebagai Presiden baru yang akan jadi lebih aktif dalam dasar luar, kita mungkin dapat lihat Indonesia menjadi semakin Uh, lantang uh, dalam isu-isu uh, yang, yang yang diutamakan. Nyata. Ini termasuk juga uh, isu Palestin. Indonesia mahu menjadi kerjasama dengan mana-mana pihak, Amerika Syarikat ataupun China. Ini dua kuasa besar uh, demi kepentingan uh, ekonomi dan juga politik uh, negara. Tapi kalau kita lihat dari segi signalingnya, uh, banyak sekali penghususan diberikan kepada. Uh, disebut uh, the global south yeah? ya ataupun negara-negara yang yang dilihat sebagai neutral atau netral dan tidak uh, berpihak kepada kedua-dua kuasa besar dan kita, kalau kita lihat baru-baru ini misalnya uh, banyak sekali penghususan diberikan kepada kerjasama dalam konsep atau kerangka BRICS ya yeah? di mana Indonesia uh, tidak mahu terkait rapat ya yeah? dengan politik dan politik global uh, global yang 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 lebih luas yeah? bagi kesan kepimpinan Presiden Prabowo kepada Asia Tenggara pula para penganalisis percaya bahawa Indonesia akan terus mengukuhkan diplomasi dan kerjasama pertahanannya dengan negara-negara serantau. Dan tentu sekali Indonesia akan terus memainkan peranan yang besar dalam kerangka ASEAN kerana Indonesia adalah satu ekonomi yang terbesar dan lihat sebagai pemimpin eh, negara yang besar dan juga mempunyai ciri-ciri kepimpinan dalam konteks ASEAN. Dan kita boleh jangkakan bahawa hubungan negara-negara ASEAN dengan Indonesia itu akan diperkukuhkan lagi. Misalnya banyak sekali disebut tentang keterkaitan ekonomi di antara Singapura dengan Indonesia dan banyak juga aspek-aspek baru yang mungkin perlu diperdalam. Di antaranya adalah ekonomi hijau, ekonomi digital, dan pembinaan pusat data di Batam ya dalam konteks Cijori ya di mana kerjasama di antara Singapura Johor dengan Riau dahulu dikenali sebagai seorang mantan jeneral tentera di bawah rejim Suharto yang sering kali terkait dengan kes pencabulan hak asasi manusia. Kini beliau seorang warga emas 72 tahun yang kelihatan comel atau gemoy. Kedua-dua imej itu bagaimanapun tidak boleh memberi cerminan jelas tentang cara beliau akan kendalikan kabinetnya nanti. Jadi apa yang berlaku semasa Prabowo berkhidmat dalam ketenteraan tidak tidak semestinya uh, akan mempengaruhi uh, gerak kerjanya sebagai uh, Presiden uh, Indonesia. Uh, tapi yang pasti mungkin yang kita akan dapat lihat adalah uh, ketegasan uh, Presiden Prabowo uh, dan juga uh, matlamat yang mungkin lebih jelas sebagai seorang uh, bekas uh, pegawai tentera.